Baik Zahira, sistem gabungan data itu bagi membolehkan pemaju mendapatkan akses kepada statistik jumlah rumah sedia ada atau telah dibina. Jelas Zuraida Kamarudin, isu lambakan rumah terjadi ekoran tidak mempunyai statistik yang tepat yang menyukarkan pemaju untuk membuat perancangan perumahan. Kementerian telah menubuhkan satu jawatankuasa induk penyakit jarang jumpa kebangsaan untuk meneliti perkara tersebut. Jadi di bawah jawatankuasa tersebut terdapat tiga jawatankuasa, khususnya jawatankuasa kerja pengurusan klinikal dan sokongan klinikal, dan kedua jawatankuasa kerja pengurusan orphan drugs, dan ketiga jawatankuasa kerja advokasi dan pendidikan kesihatan. Penjelasan itu bagi menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Lenggong, Datuk Dr. Syamsul Anwar Nasarah. Mengenai kempen pemilikan rumah HOC, Zuraida menjelaskan ia hanya melibatkan unit rumah yang dijual kepada warga tempatan, tidak termasuk warga asing. Bagi data pembelian rumah oleh warga asing, hanya 0.4% atau seramai 958 warga asing yang membeli unit rumah tidak terjual bernilai sejuta ringgit dan ke atas. Baik, jawatankuasa induk penyakit jarang jumpa kebangsaan ditubuhkan bagi melakukan advokasi pendidikan kesihatan kepada orang awam, saringan dan diagnosis penyakit jarang jumpa. Jelas Timbala Menteri Kesihatan Dr. Lee Boon Chye menyusi jawatankuasa itu, perolehan dan pencapaian ubat bagi penyakit berkenaan boleh dicapai atau dinilai keperluannya. Kementerian telah menubuhkan satu jawatankuasa induk penyakit jarang jumpa kebangsaan untuk meneliti perkara tersebut. Jadi di bawah jawatankuasa tersebut terdapat tiga jawatankuasa, khususnya jawatankuasa kerja pengurusan klinikal dan sokongan klinikal, dan kedua jawatankuasa kerja pengurusan orphan drugs, dan ketiga jawatankuasa kerja advokasi dan pendidikan kesihatan. Dr. Lee menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Batu Gajah V. Sivakumar. Berhubung ubat baharu yang dibawa dari luar, ia perlu mendapatkan kelulusan dan didaftarkan oleh Bahagian Regulatori Farmasi Negara. Ini termasuk ubat Spinraza atau Zolgensma yang telah diluluskan di Amerika Syarikat untuk merawat penghidap spinal muscular atrophy SMA. Namun sehingga kini, syarikat farmasutikal yang bertanggungjawab itu masih belum mengemukakan permohonan untuk mendaftar atau memasarkan ubat tersebut di negara ini. Justru belum ada pesakit SMA di negara ini dirawat menggunakan ubat tersebut. Baik, Pengubalan Dasar Kebudayaan Negara DKN Baharu yang bakal dilancarkan pada Mac tahun depan diyakini dapat mengelak hegemoni atau dominasi budaya asing di negara ini. Dasar yang sedang diperkemas itu telah dirangka secara menyeluruh dengan memberi penekanan kepada usaha-usaha pemuliharaan, pemeliharaan dan pelindungan khazanah warisan bangsa dan pengukuhan jati diri rakyat. Kementerian akan terus mempromosikan budaya pelbagai kaum sebagai salah satu produk pelancongan penting untuk menggalakkan kedatangan pelancong asing ke Malaysia. Kerjasama rapat dengan agensi pelancongan serta media dan luar negara akan terus ditingkatkan bagi mempromosikan cultural tourism di peringkat antarabangsa sebagai satu daya tarikan untuk menggalakkan mereka memilih Malaysia sebagai destinasi percutian sempena kempen Visit Malaysia 2020. Sekian. Pihak Kementerian melalui Jabatan Kesenian dan Kebudayaan Negara JKKN juga turut mempromosikan budaya pelbagai kaum melalui pelaksanaan Festival Seni Hidup. Turut dilaksanakan program perantisan untuk melahirkan kumpulan pelapis kesenian tradisional mengikut identiti negeri. Muhammad Bakhtiar menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Tampin, Datuk Dr. Hassan Bahrom. Sebanyak 9 menara komunikasi baharu telah siap dibina dan beroperasi di Parlimen Limbang Sarawak, manakala sebanyak 2 menara komunikasi baharu sedang dalam peringkat pelaksanaan. Inisiatif ini merupakan tambahan 32 menara yang dibangunkan secara komersial oleh penyedia perkhidmatan di Parlimen Limbang.
Jelas Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Aidin Shazli Shid, sebanyak 25 lokasi menara sedia ada di Parlimen Limbang telah dinaik taraf kepada perkhidmatan 3G atau 4G. Menara Limbang adalah memuaskan, walau bagaimanapun mungkin terdapat sedikit gangguan dari semasa ke semasa yang telah disebabkan oleh faktor-faktor di luar kawalan pembekal perkhidmatan telekomunikasi. Walau bagaimanapun, SKMM senantiasa bekerjasama dengan pihak-pihak yang berkaitan di Sarawak bagi menangani masalah ini, termasuklah untuk menjalankan pemantauan lanjut khususnya di kawasan Limbang. Tambahnya, di bawah inisiatif peluasan liputan selular dan jalur lebar mudah alih, antara penambahbaikan yang telah dilaksanakan oleh SKMM adalah melibatkan pembinaan menara komunikasi baharu dan penaiktarafan menara komunikasi sedia ada kepada perkhidmatan sehingga 4G. Aidin menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Limbang Hasbi Habibullah di waktu pertanyaan jawab lisan pagi tadi. Baik, seperti biasa, Dewan Menteri Berada akan menyambung semula pada 2:30 petang ini. Sekarang laporan dari Parlimen kembali ke studio.